Khazanah Nasional Berhad sedang meneroka beberapa potensi pelaburan baharu termasuk di Asia Tenggara dan India. Pengarah urusannya, Dato' Amirul Faisal Wan Zahir berkata, pelaburan tersebut bagi memastikan pihaknya mendapat pulangan yang baik seiring dengan peruntukan modal. Kedua-dua pasaran itu dipilih sebagai usaha mempelbagai dan mengukuhkan portfolio pelaburan di peringkat global. So again, what we do is we look at the strategic asset allocation. We're still overweight China. We want to go to developed markets. Europe is still quite difficult, so the US is still there. That's a question of timing. Southeast Asia, we'll look at as well. And India, of course, we're invested there as well. Bercakap secara maya dalam sesi webinar MIDF Conversations, jelas beliau pengukuhan dolar Amerika Syarikat berbanding ringgit ketika ini turut memberi cabaran kepada khazanah dalam aspek pelaburan.